Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua sekali kawan-kawan kita di luar sana. Okay, bersama dengan saya sekali lagi emcee Erry, okay, di dalam Kongsi Rezeki. Okey, kita nak berkongsi rezeki apa pula hari ini. Okey, kita berbalik kepada makanan lagi, okey. Jadi seperti yang kita tengok kat depan tadi tu, intro sikit gambar satay. Lama itu daripada Ayit Satey. Ayit Satey ni mereka beroperasi di Senawang, di Senawang Negeri Sembilan sana. Jadi orang-orang Negeri Sembilan, orang-orang Senawang, orang-orang area-area Seremban sana tu boleh dapatkan Ayit Satey. Okey, kalau tak silap saya secucuk seringgit je kalau tak silap saya, tapi saiz dia besar. Serius, saiz dia besar. Makan tu memang lama feel lah. Okey, jenis yang badan-badan mungkin saiz-saiznya agak besar tu mungkin boleh makan 5-6 tusuk betul. Apa ni tusuk macam tu. Kalau saya kecil-kecil sikit tu boleh setakat 3 cucuk pun saya rasa dah kenyang. Okey, kena pula dengan nasi impit dia, dengan timun, bawang dan sebagainya, kuah kacang dia. Nalah, terbaik, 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 terbaik. Saya respect, saya respect. Ayit Satey ni memang sedap sangat, power dia. Saya dah try dah. Yang gambar tu kan, gambar tu yang tadi video yang saya bagi tu, itu saya order dekat dia lah, okay. Mereka ada delivery juga ke rumah anda. Jadi untuk keterangan lanjut berkenaan dengan harga, delivery tu charge berapa dan sebagainya, okay, boleh call dengan mereka, okay. Yang saya tahu tu ada sate ayam dengan sate daging lah. Mungkin ada yang lain-lain lagi, boleh WhatsApp mereka, boleh WhatsApp dengan brother Ayit kita, boleh tanya mereka lebih lanjut berkenaan dengan sate mereka tu. Okey, mereka beroperasi di kawasan belah-belah Senawang ke Seremban sanalah, okey. Jadi untuk dapatkan Ayit Sate tu boleh WhatsApp mereka ataupun boleh pergi ke tempat lokasi kedai mereka tu. Kalau dah buka tempat tu, kawasan dah boleh dine in dekat situ, boleh pergi dekat situ di kawasan-kawasan Seremban sana, boleh minta mereka share location untuk anda semua, okey. Jadi dapatkan apa, kita makan malam bersama dengan family dan sebagainya, okay? Kita pergi makan malam ramai-ramai, okay? Macam mana sekalipun kita jagalah keselamatan kita, alright? Walaupun kita dah boleh dine-in dah, kita boleh makan dekat kedai-kedai dan sebagainya, jagalah diri kita semua, okay? Jadi kalau nak take away pun boleh, kalau nak mereka delivery ke rumah anda pun boleh, tak ada masalah, boleh WhatsApp dengan mereka untuk tempahan, okay? Jadi itu dia untuk kali ini, video untuk kali ini kita promotekan Ayit Satey, okay? Nanti kita review lagi gambar dan juga poster mereka dan nombor telefon. Jika anda nak WhatsApp macam mana ataupun nak order macam mana dan sebagainya, boleh berhubung dengan mereka, okay? Ayit Satey memang saya dah rasa best, serius, okay? Jadi kita jumpa lagi dalam masa, dalam waktu bersama dengan saya MC Harry dalam Kongsi Rezeki. Kita jumpa lagi di lain-lain video.